Salam kawan, ucapkan terima kasih banyak karena bersama saya di channel saya ini. Harap kawan di luar sana sentiasa sehat seperti biasa ya. Pembicaraan hari ini berkenaan dengan kerjaan kita ini yang mana dilihat rakyat sebagai kerjaan gagal dan juga mempunyai 70 orang menteri dan timbalan menteri. Tetapi mereka membuat kerja bukan daripada kementerian dia. Contoh apa yang berlaku kita lihat kementerian daripada Sains dan Teknologi yang dipertikaikan banyak rakyat hari ini. Yang mana dia membeli vaksin, Kementerian Kesehatan buat apa? Dan kita lihat apa yang dibuat oleh Menteri Kesehatan, tidak pernah kita lihat dia membantu DG. Yang rakyat lihatlah. Di belakang takbir kita tidak tahu, tetapi ini yang kita rakyat lihat. So ini yang menjadi pertanyaan rakyat. Begitu juga dengan Menteri Kanan Pertahanan, yang mana dia hari-hari dia yang menceritakan tentang SOP kesehatan, tentang ini, tentang itu. Mana pergi Menteri Kesehatan mempunyai timbalan 2 orang lagi. Ini dilihat rakyat, mereka ini makan gaji buta. Begitu juga dengan duta bertaraf menteri. Kemana mereka pergi? Kita lihat seperti mana kita lihat menteri luar kita pergi ke China lah, pergi ke sana lah, tetapi apa yang dia bawa balik? Isu vaksin yang mana yang Datuk Seri Anwar Ibrahim pertikaikan. Pergi ke China, mengatakan Big Brother, abang besar, tetapi kita tidak mendapat sejumlah vaksin yang sepatutnya. Negara lain boleh mendapat lebih banyak. Jadi dia dulu juga mengatakan bahwa sewaktu PHS memerintah, dia mengatakan bahwa kalau kerajaan PHS ingin mencari jolo, dia boleh membantu karena dia dapat mempunyai hubungan baik dengan negara China. Tetapi hari ini dia menjadi menteri luar. Kemana kata-kata ada itu? Cakap saja. Ini seolah-olah cakap politik kosong dia yang tidak berguna kepada rakyat, yang nak dipertontonkan kepada rakyat. Begitu juga Datuk Seri Azmin Ali, yang kita tahu dia juga pergi ke Arab Saudi. Dia juga tidak membawa apa-apa kepada negara. Termasuk kita punya Perdana Menteri sendiri. Sampai rakyat mengkritik bahwa dia pergi Indonesia. Balik daripada Indonesia, tidak juga membawa apa-apa. Pergi ke Arab Saudi, mengatakan kota haji 10.000 lagi ditambah. Berakhir orang pergi Arab Saudi pergi melabur ke Indonesia. Ini yang berlaku. Dan begitu juga dengan keadaan hari ini. Kalau mereka sebagai kerajaan yang betul-betul terbaik dan dipercayai rakyat, kita lihat masalah COVID ini pada saya di Malaysia bukan isu yang sangat besar, tetapi mereka tidak berjaya mengawalnya. Karena mereka memikirkan tembolok mereka. Saya bertanya dengan ramai kawan-kawan saya yang berniaga, karena kawan-kawan saya ramai juga orang-orang Cina, orang-orang yang berniaga. Saya tanya mereka. Mereka punya jawaban cukup mudah saya dengar. Kalau kerjaan ini daripada awal katanya, buat lockdown seperti mana yang awal dulu, 2 bulan ke 3 bulan ke, peniaga semua tidak akan marah. Tapi total buat, so benda ini dah selesai, hari ini tidak sampai macam ni. Ini satu hal. Tetapi yang mana kita tahu bahwa PRN yang ada di Sarawak, yang ada di Sabah selepas itu, itulah yang puncanya juga. Yang mana kita lihat menteri yang balik daripada sana, ada yang kuarantin, ada yang tak kuarantin kita dengar. Nah, ini yang membuatkan masalah yang ada hari ini. Karena mereka sekarang ini memikirkan kepentingan politik mereka sendiri, memikirkan kroni mereka, memikirkan projek, memikirkan mereka nak kaya raya dengan hasil yang mereka buat hari ini, menyusahkan rakyat. Inilah yang kita rakyat terima. Tidak ada pun kita dengar jawapan daripada Perdana Menteri semalam waktu dia buat dia punya ucapan, dia punya ni live dia. Kita tidak mendengar pun dia bagaimana nak membantu rakyat ni. Cuba semalam dia menceritakan kabinet ni, saya punya menteri, kita semua tolak gaji 50% ke 30% ke. Ini tidak ada.
timbalan menteri, menteri. Ramai yang kita lihat hari ini tidak ada fungsi pun. Sedangkan rakyat menderita, rakyat susah. Yang rakyat yang mungkin yang mempunyai pekerjaan, yang mempunyai bisnis, yang masih boleh berjalan hari ini, mungkin mereka di tahap yang tidak merasa apa yang rakyat lain rasa. Tapi ramai rakyat di luar sana dan ramai anak-anak Sabah dan Sarawak yang mungkin berada di Semenanjung yang merasa ingin pulang ke tempat mereka, merasakan hal-hal ini amat susah untuk mereka. Pergerakan mereka, barang-barang mereka yang mereka mau bawa. Ini adalah satu yang kerajaan harus fikir. Mereka yang duduk dalam kerajaan hari ini, mereka yang memerintah hari ini, mereka sedang. Karena apa? Mereka balik ke rumah, boleh jumpa anak bini, boleh tidur dengan istri dia, tetapi tidak dia fikir bahawa ramai rakyat di luar sana yang kerja di luar, yang kerja jauh, yang merantau, mereka ini tidak boleh pulang. Bukan mereka tidak boleh pulang, tetapi kalau mereka pulang, mereka tidak akan balik lagi untuk kerja, dan daripada mana income mereka untuk menyara keluarga mereka di kampung. Ini tidak pernah dipikir oleh kerajaan yang ada hari ini. Ini yang berlaku nih. Berapa ramai anak Sabah dan Sarawak yang merantau ke sini, ke Semenanjung, yang meninggalkan anak istri dia di kampung, tetapi mereka nak balik. Kalau mereka balik, bagaimana? Adakah mereka boleh balik lagi ke sini? Dia terpaksa lepaskan kerjanya di sini dan terpaksa hilang pendapatan. Ini harus kerajaan fikir. Bukan kerajaan yang ada hari ini. Betul-betul yang kita lihat, yang mana kita lihat kemarin diserang oleh netizen. Dia punya live sampai kita rakyat, saya tak pernah lihat bagaimana kita punya Perdana Menteri seperti itu dibuat oleh rakyat. Sepatutnya pada saya, seorang Perdana Menteri itu bukan begitu dia punya cara dia nak berucap. Itu standard level menteri biasa. Seolah seperti kita ni rakyat. Kalau begitu, saya pun boleh. Kawan-kawan di luar pun boleh. Ditanya oleh wartawan, ditanya oleh moderator tentang isu-isu. Kita boleh jawab lah. Kacang, saya jawab benda-benda macam ni. Dia punya cakap semua tak ada yang kita lihat. Pergi ke Sarawak, mengatakan Sabah Sarawak ni wilayah. Apa dia punya fungsinya, cerita dia punya ni, semua tak ada. Cakap saja. Cakap dengan macam tak ada dia punya black and white, dia punya cerita. Apa yang dia perkatakan oleh kerajaan hari ini tak ada hitam putihnya untuk rakyat. Hari ini dia cakap, besok dia spin lain. Dah tu dia tukar lagi. SOP bertukar-tukar. Betul-betul menyusahkan rakyat. Inilah yang berlaku ni. Kerana itulah, kalau kerajaan yang dibentuk daripada hasil gabungan yang tidak mendapat mandat daripada rakyat, ini akan berlaku. Ini adalah satu pengajaran kepada kita rakyat, supaya kita rakyat ni lihat akan datang kita tidak mau lagi kerajaan harus dipilih oleh rakyat, dan mandat rakyat ini tadi harus diikut oleh kita punya MP-MP yang bertanding atas tiket parti mereka ni tadi, supaya tidak berlaku hal yang seperti ini menyusahkan rakyat. Dan mereka ini nanti kita patut tendang mereka keluar. Dan mana yang hari ini mereka sombong, ego, duduk di kementerian yang mana yang ada fungsi untuk menindas rakyat nih, saya harap rakyat tolak dia total. Dan selepas itu kita tahulah kita rakyat nak buat dia seperti macam mana. Dan pengajaran ini bukan mengatakan bahawa okey, parti A, parti B, parti C ini siapa pun, saya tak kira parti, tetapi kalau nak membentuk kerajaan besok, jangan lagi seperti ini. Ini betul-betul menyusahkan rakyat. Dan saya rasa nama kerajaan PN yang ada hari ini, inilah yang pertama dan terakhir kita rakyat akan lihat. Dan gabungan mereka ini juga kita dah tahu.
terbentuk gabungan mereka ini betul-betul semua yang sepatutnya rakyat akan tolak. Dan ini bagus untuk kita lihat, cuma terlalu menyusahkan rakyat. Walaupun pahit, kita tetap juga terima dengan hati yang walaupun tidak suka, karena mereka hari ini ada di sana, parlimen tak boleh buka, apa pun tak boleh buat, dengan masalah lagi dengan darurat yang ada hari ini. Jadi kita rakyat harus melihat sisi ini, dan kita bersabar sampai PRU ni kita tolak mereka ni total-total, dan kita lihat apa tindakan daripada kerajaan yang baru selepas itu. Itu saja. Dan sekian pencerahan saya untuk hari ini, dan saya harap kita berada dalam keadaan sentiasa sihat, dan kita jaga diri kita sendiri, dan begitu juga dengan apa yang dah berlaku ni untuk pengajaran kita sebagai rakyat. Okey kawan-kawan, dan LTL ya, dan lawan tetap lawan, lawan sampai ke Putrajaya. Sekian dari saya. Thank you.